Cara download Pinduoduo Premium yang asli daripada pakarimportchina.com. Pertama, kepada pakarimportchina.com dan di bahagian menu kepada blog ataupun di bahagian video description ada link untuk Pinduoduo Premium download. Pertama, kita klik kepada download app Pinduoduo Premium. Klik, kemudian di sini atas anda akan nampak ada beta, okey. Beta 4.31. Kita klik. So, lepas tu nampak ada perkataan okey di bawah. Klik. Dan sedang download file detail. Di bahagian bawah. Sedang download. Kemudian klik perkataan open. Ada satu sini open. Klik open. Do you want to install this application? Klik install. Dan sedang install untuk Pinduoduo Premium. Pinduoduo Premium banyak yang bukan asli. Anda kena tekan daripada link di bahagian description untuk dapatkan yang asli. Dan sedang install. Selepas saya install, kita boleh klik kepada open. Open. Dan di bahagian sini, anda klik kepada perkataan Cina, Tongyi, klik. Dan kita sekarang sudah pun berada di paparan homepage. Di sini kita boleh klikkan button ini. Mana? Ini adalah paparan homepage Pinduoduo Premium. Berjumpa di video seterusnya untuk langkah daripada pakarimportchina.com.